Tak ramai pakai cermin mata hari ni eh. So sekarang kita kat luar, kita cari kat luar pula. Bagi hadiah ni kat orang ni. Oh my god. Wow. Pernah dengar tak pasal IKONIK? Tak pernah. Okay. Berapa tahun dah pakai cermin mata? 5 tahun lah. 5 tahun? Last tukar cermin mata bila? Masa umur 21 lah macam tu. Ada dua syarat lah nak dapat hadiah ni. Satu, kita nak minta follow dulu kita punya TikTok. Oh, boleh? IKONIK Eye Specialist. Yang kedua, kita nak bagi teka-teki. Kalau ada masalah mata kering kan? Mata kering, apa yang kita boleh buat untuk selesaikan masalah mata kering tu? Eye drop. Okay, betul. Alright, so jawapan betul. Kita nak bagi hadiah. Awak nak pilih yang mana satu? Tengah lah. Okay, boleh? Tengah boleh. Alright, boleh. Thank you. Jom kita tengok apa dia dalam dia. Okay, apa tu? Exclusive eye screening bernilai RM200. So hadiah ni, kalau orang check dia kena bayar RM200, awak semua sahaja. Tak ada bayaran apa-apa. Thank you so much. Thank you. Bye.